amigo. Hello. Peluang kedua. Peluang kedua untuk masuk. Dua orang cucu pula, main cucu. Muka-muka pasal apa? Ini adalah organizer. I will win. Wax Ray is mine. Parti ni. Pajang dua parti. Ini. Okay, boleh jalan. Okay, men. Tak boleh. Dia dah duduk sana, dia lompat sana. Tak boleh lompat sebelah ya. Tak boleh lompat sebelah. Sampai, last kali keluar juga. Ah, mana boleh lompat belakang ke sana? Tak, arah tu dia tekan balik. Tekan, balik tekan.
Tak apa ni merakam. Vital. Ada dia tak boleh rakam terus tau. Sebab dia stop nak kita. Bagus pula, bagus pula. Kesian ni kau habis ni. Belum. Hari pakai tempat. Bagi sekali terus. Nano, nano, nano. Bollywood. Maldives, ha? Tania. Maldives. Maldives. Maldives.